5 diteruskan dengan laporan lintas langsung dari negeri di bawah Bayu. Muhammad Dia Sahlan telah bersedia dengan laporan penuh langsung di RTM Kota Kinabalu. Teruskan Dia. Baik, terima kasih Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Assalamualaikum. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri Sabah bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan bencana yang berlaku berikutan peralihan monsun timur laut pada akhir bulan lalu sehingga Mac tahun depan. Pengarah APM Negeri Kenal Pertahanan Awam Kamal Mokhtar berkata seramai 1,000 anggota dalam keadaan siap sedia untuk digerakkan pada 4 jam pertama manakala penugasan pada jam berikutnya mengikut keperluan semasa bencana. Kolonel Kamal berkata anggota yang ditugaskan merupakan mereka yang berkemahiran dan telah menjalani latihan serta kursus yang mencukupi bagi menghadapi sebarang bentuk bencana. Selain itu, mereka juga dilatih dalam situasi bencana sebenar semasa dalam latihan simulasi dengan beberapa agensi terlibat dalam bencana seperti polis, bomba dan pihak hospital. Katanya aset-aset yang digunakan semasa operasi juga telah diselenggara membabitkan 14 buah kenderaan pacuan 4 roda, lori 3 tan 6 unit, bot pelbagai saiz dan jenis 192 unit serta lori 5 tan 8 unit. Kesemua aset telah dipastikan dalam keadaan baik dan boleh digerakkan pada bila-bila masa. Ujarnya lagi, bertindak sebagai Sekretariat Pengurusan Bencana di peringkat negeri dan daerah, maklumat tentang kawasan selalu dan terdedah bencana juga dikemaskini. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia dalam kenyataannya memberitahu angin kencang barat daya berkelajuan 40 hingga 50 km sejam dengan ombak setinggi 3.5 meter dijangka berlaku di perairan barat Sabah hingga Sabtu ini. Kaedah pencegahan kebakaran yang inovatif wajar diperkenalkan di peringkat sekolah bagi membantu mengurangkan insiden kebakaran. Pembantu Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri Jennifer Lasimbang berkata alat pemadam api yang terdapat di sekolah pada masa ini adalah bersifat konvensional. Katanya alat pemadam api sedia ada, kebanyakannya terpaksa diselenggara setiap tahun bagi memastikan alat itu dapat digunakan. We have to do sesuailah dengan Kementerian Pelajaran dan Inovasi di mana kami sentiasa melihat produk-produk inovasi terbaru yang boleh membantu memastikan keselamatan bukan saja di sekolah-sekolah tetapi komuniti keseluruhannya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program keselamatan dan kesedaran kebakaran di Penampang. Sempena program ini, sebanyak 10 buah sekolah sekitar daerah Penampang menerima alat pemadam api Flame-Off. Kerajaan negeri dalam perancangan menstruktur semula seterusnya mewartakan kawasan perkampungan yang telah lama diduduki penduduk tempatan di seluruh Sabah. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri merangkap Menteri yang bertanggungjawab terhadap Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK, Arifin Asgali berkata, proses menstruktur semula dan mewartakan kawasan perkampungan terlibat akan dilakukan dalam masa terdekat setelah perbincangan bersama penduduk kampung dan Jabatan Tanah dan Ukur. Perbincangan turut melibatkan syarikat berkaitan kerajaan GLC yang mana kawasannya turut diduduki penduduk kampung. Kawasan-kawasan tanah milik kerajaan yang didiami oleh masyarakat perkampungan yang sudah sekian lama, sama ada tanah tersebut milik GLC atau kerajaan, kita akan keluarkan dan kita akan gazet untuk bagi kepada masyarakat. Beliau ditemui media selepas merasmikan sambutan Hari Inovasi DBKK 2019 di Ibu Negeri. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HGP Cawangan Sandakan menyerbu sebuah premis perniagaan kerana menjual barangan jenama terkenal Adidas disyaki tiruan pada harga hampir sama dengan harga pasaran produk sebenar jenama itu. Ketua Cawangan KPDN HEP Sandakan, Muhammad Hashim berkata pihaknya menerima aduan daripada sebuah syarikat yang merupakan pemilik cap dagang jenama berkenaan mengenai premis perniagaan itu. Kepalan pegawai saya bersama dengan pemilik cap dagang telah membuat pemeriksaan di premis di bandar Sandakan dan kita telah menghasilkan kes melibatkan barangan yang disyaki barangan yang tiruan jenama Adidas.
Beliau berkata operasi tersebut berjaya merampas 194 barangan jenama Adidas yang disyaki tiruan bernilai RM6,328.40 dan menyiasat seorang lelaki tempatan berumur 43 tahun yang merupakan pemilik premis terbabit. Muhammad berkata demikian dalam sidang media di pejabat KPDN HEP Sandakan. Katanya kes disiasat di bawah Seksyen 8-2-C Akta Perihal Dagangan 2011. Dalam pada itu, Muhammad berkata KPDN HEP Cawangan Sandakan telah memeriksa 8,039 premis dari Januari hingga semalam dan 165 kes pelbagai kesalahan dikesan melibatkan RM235,170.17 nilai rampasan dengan kompaun RM125,100. 7 qari dan qariah yang layak ke peringkat akhir Majlis Tilawah Al-Quran peringkat negeri Sabah 1441 Hijrah memperdengarkan bacaan masing-masing di Wisma Muiz, Kota Kinabalu pagi tadi. Peserta qari terdiri daripada Muhammad Fikri Muhammad Fahmi dari Tuaran, Muhammad Umar Jiman Kota Belud, Nashraf Eden Nahar dan Zunaidi Alayas Adi Masdaranai Kota Kinabalu, Muhammad Ayub Maidi dan Abdullah Abdul Wahid Sempurna dan Hamdi Yusuf Keningau. Manakala peserta qariah terdiri daripada Nabila Syafawati Sapari Tuaran, Haja Sanaya Janayit Sipitang, Nadira Selzwani Sapari Keningau, Nur Fatin Izati Rablin Kota Marudu, Haja Jalima Muhammad Beaufort, Haja Halipa Machu Membakut, Haja Siti Hatija Marsuki Lahad Datu. Johan bagi kedua-dua kategori akan diumumkan semasa Majlis Perhimpunan dan Sambutan Maulidur Rasul peringkat Negeri Sabah 1441 Hijrah di perkarangan Masjid Negeri Kota Kinabalu Sabtu ini. Baik, sekian paparan berita dari Sabah International 5 petang ini. Kembali semula bersama Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Silakan, Nurul.